la más abeuda, ¿eh? Ya me acuerdo que viene. Ahora es por una hora. Dice que la tenga lo llama. ¿Qué te diga? No. Mira, pero. Le digo, ¿para qué hacer, no? Cuidado, se lo vendré ahí. ¿Jugaron a Rafael, no? Venga. Sí. Kata lu ambil lu berapa nak belum nih nak kaya ni benda tu. Kau tu nak kau mana kan? Masih tu siapa? Kalau lagi nak kau ambil lu kan? Kau mana tu membawa? Kau kecil tu pada aku ya. Warna apa sih ini teh? Asal. Saya sepelungnya lo. Bukan sana taruh. Aku tu nih. Alah. Mana betul aja dah, jumpa macam men dah. Ah, lewa. Dia gagar sih jadi. Ada orang macam ni. Kampak-kampak tu. Yang mana tu? Kau tu? Apa lu nak kuterni? Mana? Mana tanah ni? Greg, menun lagi. Aje lah. Greg, di mana? Seri ar. Pak apa aja ya? Kamu sih. Ah, anu muka rumah anu. Muka apa ki? Muka cowok kita mulai ga. Tanah anu kita meruntuh. Pasat deh gue. Baru. Hey,